Ini yang akan berlaku kalau korang makan terung setiap hari. Terung kaya dengan pelbagai vitamin dan mineral yang penting untuk kesihatan badan kita. Terung mengandungi vitamin C yang tinggi, yang dapat meningkatkan sistem imun badan korang dan membantu melawan jangkitan. Selain itu, terung juga mengandungi vitamin K yang penting untuk kesihatan tulang dan pembekuan darah. Manfaat istimewa terung termasuklah membantu mengurangkan risiko penyakit jantung kerana kandungan serat dan antioksidan yang tinggi. Serat dalam terung membantu mengurangkan kolesterol jahat, LDL, dalam badan, sementara antioksidan seperti nasunin membantu melindungi sel-sel badan daripada kerosakan radikal bebas. Terung juga baik untuk kesehatan otak. Ia mengandungi fitonutrien yang membantu melindungi membran sel otak daripada kerosakan. Selain itu, terung juga boleh membantu dalam mengawal kadar gula dalam darah, menjadikannya pilihan yang baik untuk mereka yang menghidap diabetes atau berisiko menghidap diabetes. Terung juga rendah kalori dan kaya dengan air, menjadikannya sesuai untuk mereka yang ingin mengurangkan berat badan atau menjaga berat badan ideal. Walaupun terung ini mungkin nampak biasa, tapi kesannya terhadap kesihatan memang tak ternilai dan berbaloi dijadikan sebahagian daripada diet harian korang. Jangan lupa follow, like dan share untuk lebih banyak tips kesihatan. Harap korang semua dapat manfaat.